Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Zahid masih disiasat SPRM? Ini jawapan daripada Ketua Pesuruhjaya SPRM Negara Malaysia, Azam Baki. Kita tahu baru-baru ini, Zahid Hamidi telah dibebaskan ataupun telah dilepaskan tanpa dibebaskan ataupun aku tidak tahulah apa bahasa undang-undang dia. Tapi dia menang tapi belum menang betul-betul lah begitu. Jadi kemudiannya ada persoalan sama ada Zahid masih disiasat SPRM atau tidak. Ini jawapan daripada Azam Baki daripada biharian.com.my. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki ditemui pemberita selepas beliau menyempurnakan perasmian persidangan penyelidikan governance, integriti dan anti rasuah anjuran bahagian perancangan governance nasional atau BPGN SPRM di Ibu Negara. Jadi kemarin Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah melepas tanpa membebaskan Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi daripada 12 tuduhan pecah amanah, 8 tuduhan rasuah dan 27 kes pengguna wang haram milik Yayasan Akal Budi yang diasaskannya. Pejabat Peguam Negara kemudian yang menjelaskan permohonan untuk melepaskan tanpa membebaskan Ahli Parlimen Bagan Dato' itu daripada keseluruhan 47 pertuduhan itu dibuat berdasarkan alasan yang telah dikemukakan dan diterima oleh mahkamah dan disifatkan oleh Hakim Datuk Lorik Collins Lawrence Sikora sebagai kuku. Pihak pendakwaan juga berpendapat amat penting untuknya serta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia meneliti dan menyiasat dakwaan timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah itu bahawa beliau menjadi mangsa pendakwaan terpilih oleh kerajaan yang terdahulu. Ketua Pesuruhjaya SPRM iaitu Tan Sri Azam Baki ketika ditemui media pada persidangan penyelidikan governance, integriti dan anti rasuah peringkat kebangsaan kali kedua di sini pada hari ini ditanya mengenai tindakan lanjut pihaknya dalam kes Ahmad Zahid Hamidi itu. Beliau juga ditanya oleh pemberita sejauh mana agensi itu akan menjalankan siasatan setelah Mahkamah Tinggi membebaskan Ahmad Zahid Hamidi daripada 47 tuduhan pecah amanah, rasuah dan pengubahan wang haram dana Yayasan Akal Budi itu. Ini jawapan beliau. Katanya, itu saya tak pasti. Saya serahkan kepada pegawai saya untuk siasat. Saya juga fikir apa yang diperjelas di mahkamah dikemukakan oleh pihak pendakwaan itu adalah jawapannya. Jawabnya ringkas. Pada prosiding Isnin lalu, pihak pendakwaan mengemukakan 11 alasan ketika memohon mahkamah untuk memberhentikan prosiding kerana berhasat untuk menyiasat kes itu dengan lebih mendalam. Mahkamah Tinggi bagaimanapun menolak permohonan pihak pembelaan untuk membebaskan sepenuhnya Ahmad Zahid Hamidi atas beberapa alasan yang diberikan oleh pihak pendakwaan. Ia termasuklah terdapat keperluan untuk menyiasat tuduhan dengan lebih lanjut dan alasan penumbuhan RCI bagi menyiasat kandungan buku My Story Justice in the Wilderness oleh bekas Peguam Negara Tan Sri Tommy Thomas terutama berkaitan dakwaan. Ada pendakwaan terpilih. Okey, so jawapan daripada Azam Baki ialah dia kata itu saya tak pasti. Saya serahkan kepada pegawai saya untuk siasat. Saya juga fikir apa yang diperjelas di mahkamah dikemukakan oleh pihak pendakwaan itu adalah jawapannya. Jawapannya kata Azam Baki secara ringkas. Okey, so kita harap semoga semua rakyat Malaysia dapat bertenang dan kita terima keputusan daripada mahkamah. Tetapi kalau ada siasatan lebih lanjut, kita serahkan sepenuhnya kepada Perundangan Negara Malaysia. Dan yang tadi, suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Adun UMNO yang telah menghadiri program Perikatan Nasional pada hari ini minta untuk dipecat daripada Parti UMNO. Adun Rembia iaitu Muhammad Jailani Khamis yang telah dihadapkan ke Lembaga Disiplin UMNO kerana hadir ke program Perikatan Nasional pada bulan lalu meminta agar parti itu memecat dirinya. Ini baru gentleman.
Ini baru gentleman, mengakui salah dan rela untuk menghadapi konsekuensi, menghadapi akibat daripada perbuatan. Dan beliau sendiri mahu supaya dia dipecat. Nah, senanglah kerja UMNO. Pecatlah, senang saja kan? Dalam jawapannya kepada surat tunjuk sebab lembaga disiplin kepadanya, Jailani mempertahankan kehadirannya di program tersebut dan berkata ia bukan sabotaj kepada UMNO. Katanya, saya tidak menganggap perbuatan ini merupakan sabotaj, bukan saja kepada UMNO, tapi mana-mana parti sekalipun, kerana saya hadir atas kapasiti pengerusi penaja, iaitu NGO Mufakat Nasional Melaka, katanya. Namanya lagi, saya tidak terlibat menjadi penceramah maupun memberikan kenyataan secara umum, serta mengaibkan mana-mana individu, termasuklah membuat kenyataan yang menjejaskan mana-mana parti politik, sekalipun sewaktu kempen di dalam dua insiden yang dihadirinya hari apa ini, katanya. Tambahnya lagi, dengan rasa rendah diri, saya meminta lembaga disiplin UMNO mengambil keputusan di bawah peruntukan 20.10-D, yaitu dipecat daripada parti setelah disahkan oleh Majlis Kerja Tertinggi MKT dan bukan mana-mana hukuman yang lain, katanya. Tambahnya lagi, saya tidak mahu malukan UMNO. Saya minta permohonan saya diterima, katanya dalam satu surat itu yang telah dilihat oleh Malaysia Kini. Surat itu diserahkan kepada lembaga disiplin UMNO hari ini. Dia berkata UMNO tidak perlu bimbang dengan permintaannya itu, memandangkan ia tidak akan menjejaskan kedudukan Kerajaan Melaka yang masih memiliki majoriti walaupun kehilangan satu kerusi. Lembaga disiplin UMNO menerusi surat yang bertarikh 28 Ogos yang lalu telah mengarahkan Jailani agar hadir ke prosiding pendengaran pada hari ini serta menjawab surat tunjuk sebab yang telah diberikan kepadanya. Jailani namun tidak hadir atas masalah kesihatan dan kini menjalani rawatan di sebuah hospital di Melaka. Surat itu juga mendakwa dia telah melakukan sabotaj terhadap UMNO kerana dengan sengaja telah hadir pada majlis pengumuman calon PN bagi pilihan raya kecil PRK Dun Simpang Jeram di Bakri, Johor pada 23 Ogos yang lalu. Dalam surat jawapannya, Jailani berkata dia menolak sebarang kerjasama dengan Pakatan Harapan, terutamanya DAP, dan tidak akan menerima perkara yang disifatkannya sebagai membawa kepada perpecahan orang Melayu dan Islam. Dia juga mempersoalkan komitmen yang pernah disuarakan oleh Presiden UMNO iaitu Ahmad Zahid Hamidi ketika Perhimpunan Agung Parti sebelum ini untuk tidak akan bekerjasama dengan pengerusi PH Anwar Ibrahim dan DAP. Katanya, malangnya musuh politik UMNO BN yang dulu saya disuruh untuk tinggalkan kini menjadi kekasih abadi UMNO sekarang ini. Saya rasa dikhianati, katanya. Tambahnya lagi, jelas kepimpinan UMNO telah membelakangkan survival agama bangsa dan tanah air dan memberi keutamaan kepada so-called party survival agar UMNO terus berada di dalam pemerintahan dan relevan dalam politik negara, katanya lagi dalam surat tersebut. Denyut Nadi, Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Saya puji tindakan daripada Adun Rembia ini yang gentleman. Sudah buat silap, terus letak jawatan dan minta untuk dipecat. Barulah aman. Kita jumpa lagi. Bye-bye.